Ustaz Anzaruddin. Sebelum tu dimulakan minggu depan Ustaz Safizan dia akan mula balik dengan buku hadis-hadis di Umdatul Ahkam. Siapa yang belum dapat buku tu ada dijual di sini. Dan minggu berikutnya akan Cik Azman Hussein kita panggil untuk membacakan from the stories of the Prophet, insya-Allah pada bulan ni. Malam ini tentang Hari Guru insya-Allah Ustaz akan kaitkan dengan Rasulullah, insya-Allah. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pimpinan Anida, Ustaz Syafizan, Pak Din, Haji Hasan, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam ni kita membincangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, sentiasa Nabi ini menjadi uswatun hasanah, tapi dalam konteks guru. Saya melihat satu kitab yang baik yang sudah diterjemah dalam bahasa Indonesia, An-Nabiyul Karim Mualliman, diterjemahkan sebagai Muhammad sang guru yang hebat, satu jilid oleh Profesor Dr. Fadal Ilahi, dan beliau melihat daripada perspektif Al-Quran dan hadis-hadis yang disebut oleh para ulama dalam kitab-kitab yang boleh dipertanggungjawabkan. Jadi sempena dengan ketibaan Hari Guru pada 16 Mei setiap tahun, esok kalau kalender Masihi maknanya malam ni lah 12:01 minit, tapi kalau kalender Islam maknanya dah masuk lah. Jadi guru memang kita tahu individu penting dalam setiap masyarakat, yang kita sebut sebagai tonggak, yang memastikan supaya sesuatu masyarakat itu akan terus dapat mempertahankan identitinya melalui didikan juga tarbiyah daripada guru ini. Dan sudah tentu contoh guru terbaik dalam alam ini sudah tentulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan terlalu banyak ayat di dalam Al-Quran yang mengisyaratkan atau menunjukkan Rasulullah ini merupakan guru. Salah satu daripada tugas asasi Rasulullah adalah sebagai guru yang kita kata mengajar dan mendidik umat supaya mengenal Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya melayari kehidupan mereka dengan petunjuk atau peraturan Al-Quran dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam bahasa Arab ada banyak istilah guru ni, antaranya ialah mudarris, disebut mudarris. Mudarris daripada perkataan tadris, maknanya pengajar. Kalau kita panggil mudarris tu makna pengajar. Pengajar ni mungkin pagi dia masuk mengajar, kemudian pukul 1:30, pukul 2 dia balik, begitu sajalah. Kalau ada anak murid, dia keluar daripada pintu pagar sekolah, dia nampak anak murid isap rokok ke ataupun buat perkara-perkara yang tak tentu hala, itu dia kata bukan urusan saya lah. Sebab kerjaya saya hanya daripada pukul mungkin 7:30 pagi sampai 1:30 tengah hari. Kemudian dalam Islam juga ada istilah dia panggil muallim, muallim daripada perkataan ilmu lah. Jadi muallim ni dia atas sikit pada guru. Maksudnya dia bukan sekadar mengajar tetapi juga memberikan ilmu. Dan ilmu ni kalau dalam bahasa Melayu lebih menjurus kepada agama lah. Sebab itu kita kata ilmu agama. Walaupun ilmu sains dan sebagainya ilmu juga, tetapi ilmu sains akan jadi ilmu apabila ia dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala.
Makna kalau dia tidak dikaitkan dengan Allah, ya, ilmu sains baik, ilmu matematik dan ilmu apa saja, mungkin ia kehilangan nilai ilmu itu, ya, kalau dia tidak dikaitkan. Dia akan jadi satu subjek semata-mata, ya. Kemudian dalam Islam juga ada istilah dipanggil muaddib, ya, daripada perkataan adab, ya. Jadi muaddib ini seperti mana dalam hadis, walaupun hadis ini ada pertikaian dari segi status, ya, dikatakan bahawasanya Nabi sebut adabani rabbi wa ahsana ta'dibi, ya. Adabani rabbi maknanya Tuhanku lah, ya, Allah lah yang telah mendidik aku, wa ahsana ta'dibi, dan Allah lah yang telah memperelokkan, mempercantikkan pendidikan akhlakku ataupun adabku. Jadi muaddib dia bukan sekadar mengajar, memberi ilmu, tapi juga memberi contoh, ya, dalam bentuk adab. Jadi sudah tentu pepatah Melayu yang menyebut jika guru kencing berdiri, anak murid kencing berlari, itu memang sangat tepatlah, ya. Sebab anak murid ni ada tendensi untuk buat lebih pada guru dia, ya. Dia tengok guru dia kencing berdiri, dia kata kita kena, ya, kena tambah lagi, ya. Dia berlari pula, ya. Mungkin akan datang apa kita panggil, ya, dia buat baton passing pula, ya. Lari berganti-ganti pula, ya. Bukan sekadar berlari saja, ya. Berlari itu mungkin 100 meter, ya, ataupun 200 meter, ya. Ini berganti-ganti pula, ya. Ataupun ada lompat pagar, lompat berhalangan sebagainya. Maknanya dia tambah lagi, ya, kejahatan itu. Jadi guru mesti memberikan adab yang baik, ya, kepada murid-murid. Sebab kalau guru tidak memberikan adab yang baik, bagaimana, ya, murid-murid itu boleh terdidik, ya, dengan adab-adab yang baik. Jadi itu ada muaddib, ya. Jadi mudarris, guru; muallim, orang yang memberi ilmu, ya. Muaddib, orang yang bukan sekadar memberi ilmu tapi juga menunjukkan, ya, memberi contoh adab-adab. Dan mungkin kalau ada yang keempat, kita sebut murabbi, ya. Murabbi ni atas lagi, ya. Diambil daripada perkataan rabba yurabbi, ya. Tuhan itu, ya, kita sebut Rabb, ya, Rabbun. Sebab apa? Sebab Tuhan ataupun Allah inilah yang menjaga, yang memelihara, ya, yang memastikan keselamatan hamba-hambanya, makhluknya. Jadi apabila disebut murabbi, maknanya orang yang memberi tarbiyah, ya. Tarbiyah ataupun disebut sebagai pendidikan, ya. Sebab di Malaysia ni kita ada mungkin sedikit perbezaan di antara Kementerian Pendidikan, ya. Dulu ada Kementerian Pendidikan, sekarang dah tak ada, ya. Yang ada Kementerian Pelajaran dan Kementerian Pengajian Tinggi, ya, kalau ada pun, ya. Cuma Malang, ya, apa, dah tak ada, ya. Oh, dah masuk satu, ya. Mungkin atas sebab tu apa Datuk apa, ya, Datuk Saifuddin, ya. Wallah alam, kita tak tahu, ya. Sebab saya melihat dia sebagai seorang apa kita panggil, ya, ahli politik yang sangat beradab, ya, dan juga sangat disegani oleh para pelajar universiti, ya. Bila dia masuk ke universiti, orang suka dia, Datuk Saifuddin Abdullah, ya. Dan walaupun dia hanya sebagai timbalan menteri, ya, saya melihat dia ada peluang untuk jadi menteri penuh, ya. Disebabkan apa ni, menteri penuh sebelum ini dilantik menjadi apa, menteri besar Johor, ya. Tapi Allah menghendaki yang lebih baik daripada itu, ya. Tapi saya dipahamkan tokoh yang disebut oleh Pak Din tadi sanggup menghabiskan beberapa bulan, ya, belajar bahasa Arab di Jordan, ya. Dan dia juga yang kita kata membawa salah seorang daripada ustaz kita, Ustaz Khalid, ya, Khalid Ahmad daripada Jordan untuk buka Al-Bayan, ya. Al-Bayan ni satu pusat pengajian bahasa Arab di Universiti Melaya, ya. Jadi itu kita kata ada sumbangan dia, ya. Sebab Islam mengajar kita untuk mengiktiraf sumbangan orang, walaupun orang tu musuh, ya. Walaupun kita tak suka dia, tetapi sumbangan dia kita mesti menghormati. Ini yang kita nak belajar daripada Rasulullah sebagai seorang pendidik yang hebat, ya. Okey. Jadi ada 4 tadi saya dah sebut, ya. Mudarris, guru; muallim, bukan sekadar guru tapi memberi ilmu; muaddib, tambah lagi, dia mengajar adab, akhlak, ya. Murabbi itu lebih pada segala-galanya lah, ya. Kita nak guru-guru kita menjadi murabbi, ya. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, bagi guru-guru yang telah pencen, ya, walaupun dia dah pencen tapi orang tetap panggil dia guru, orang tetap panggil dia cikgu, orang muliakan dia. Walaupun dia kata saya pencen dah, dia kata ada orang dok panggil cikgu juga. Sebab cikgu tu merupakan satu apa kita panggil, ya, status yang sangat dimuliakan. Dan kebanyakan daripada tokoh-tokoh politik kalau kita tengok dulu adalah kebanyakannya guru, ya. Kebanyakannya guru.
Ya, walaupun mereka mungkin tidak ada ijazah ya, tetapi mereka lulusan daripada ada sijil perguruan daripada maktab perguruan mungkin ya pada masa itu, yang kemudian dinaikkan taraf jadi institut ya perguruan dan kemudian jadi universiti perguruan ya, universiti perguruan ke universiti pendidikan. UPSI. Universiti ya. Universiti perguruan ya. Tak apa ya. Yang penting UPSI lah ya. Okey, balik kepada apa yang kita nak sebut pada hari ini. Bagaimana untuk menghasilkan guru ataupun murabbi sehebat, sudah tentu sehebat Rasulullah tu ya, kita kata hampir mustahil ya. Tetapi sudah tentu Rasulullah itu jadi dia punya benchmark dia. Ya, kita mesti ambil contoh pada Nabi. Saya nak mula dengan ayat surah Al-Baqarah ya, surah yang kedua dalam Quran ayat 129 ya. Jadi sengaja saya tak bagi nota pada hari ini sebab tuan-tuan ada smartphone ya, ada iPad, ada macam-macam ya. Yang tuan-tuan boleh terus tengok saja ya. Ayat 129 surah Al-Baqarah ya. Itu tuan-tuan yang ada alat teknologi canggih, kalau tak gunakan ya, maknanya tuan-tuan puan-puan menzalimi diri tuan-tuan ya. Terima kasih. Jadi ayat 129 surah Al-Baqarah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ini titik tolak permulaan ya. Ya. 6 ya. Yang pertama Allah sebut auzubillahi minasyaitonir rajim Rabbana. Ini sebenarnya bertitik tolak daripada doa Nabi Ibrahim. Sebab kalau kita belajar Nabi dan Rasul, ya, kita belajar Nabi dan Rasul, Nabi Adam AS dikenali sebagai Abul Bashar, bapa kepada manusia. Ya, ada orang tanya saya, dia kata, "Ustaz, apa ni, kalau Nabi Muhammad tu orang Arab, ya, Nabi Musa tu Bani Israel, Nabi Adam ni apa bangsa dia?" Saya jawab senang je. Bangsa Nabi Adam ialah bangsa manusia. Pasal tak ada bangsa lagi zaman tu, ya. Itu senang cerita. Sebab itu Nabi Adam dipanggil Abul Bashar, ya, bapa kepada manusia. Tetapi Nabi Ibrahim digelar sebagai Abul Anbiya, ya, bapa kepada segala nabi-nabi. Anbiya itu adalah plural bagi perkataan nabi ya. Kalau nabi seorang, singular. Kalau ramai anbiya. Kalau rasul seorang, kalau jamaknya rusul, ya, ataupun disebut sebagai mursalin ya, ataupun mursalun. Sebab itu disebut Rasulullah ini ialah apa kita panggil Sayyidul Anbiya wal Mursalin ya. Sayyid, apa makna sayyid? Sayyid makna ketua. Ya, Sayyidul Anbiya makna ketua bagi segala nabi-nabi, dan al-mursalin segala rasul. Buktinya ialah pada malam Mi'raj ya, Rasulullah telah dipimpin dan diajak oleh Jibril alaihissalam untuk mengimamkan solat ya, solat sunat ya, di masjid di Al-Masjidil Aqsa ya, menghadap ke Dum Abdurraq, dengan mengimamkan lebih kurang 124,000 nabi-nabi dan rasul. 124,000 dan 70,000 ya para malaikat. Jadi walaupun Muhammad itu sebagai nabi yang terakhir, kita kata nabi yang paling junior ya, tetapi dari segi senioriti Rasulullah itu jelas apabila bukan Nabi Adam yang disuruh jadi imam, bukan Nabi Ibrahim, bukan Musa, bukan Isa, tetapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukti yang cukup kita panggil ampuh untuk kita katakan Muhammad itulah Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Okey ya. Tetapi Nabi Ibrahim telah lebih dahulu mendoakan Rasulullah dalam ayat 129, doa Nabi Ibrahim ya. Patutnya bila kita belajar bahasa Arab, mula ayat kita mesti baca dengan dhammah, Rabbuna patutnya. Tetapi di sini Rabbana ya, sebab ada apa kita panggil ya, harfun nida ya, ada huruf nida, huruf seruan yang dihazaf di hadapan ini. Patutnya Allahumma Rabbana ataupun ya Rabbana ya. Tapi kita faham dah, bila sebut Rabbana kita tahu dah ya, mesti wahai Tuhan kami ya, wahai Rabb kami. Kata Nabi Ibrahim, apa Nabi sebut, apa Nabi Ibrahim sebut? Ya Allah, wa ba'as fihim rasulan. Ya Allah, utuskanlah ya, ataupun bangkitkanlah seorang nabi ya, disebut rasul, rasul seorang ya, di kalangan mereka yang tinggal di Ummul Qura ni. Ummul Qura maknanya Mekah ya. Minhum, daripada kalangan mereka. Maknanya kalau bangsa tersebut bangsa Arab, diutus orang Arab ya. Kalau dia Bani Israel, Bani Israel lah. Tapi orang Arab ya, duduk di Mekah itu kita tahu yang diutus adalah Muhammad yang datang daripada kelompok mereka ya, bangsa mereka. Yang tugas Rasulullah pertama disebut dalam ayat ni, yatlu alaihim ayatika ya. Yang pertama
untuk mentilawahkan, membacakan kepada mereka ayat-ayat kamu. Itu yang pertama, ya. Yang kedua, wa yu'allimuhumul kitab, mengajar kepada mereka kitab. Ada perkataan mengajar. Maknanya Rasulullah memang tugas dia mengajar. Wal hikmah, ya. Kata sebagian ulama termasuk Al-Imam Syafi'i, al-hikmah di sini makna as-sunnah. Ya, walaupun ada pandangan lain, tapi ini antara pandangan yang popular, ya. Wa yuzakkihim, dan membersihkan, menyucikan diri mereka, ya. Innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau lah ya Allah yang maha aziz, yang maha perkasa, dan yang maha al-hakim, yang maha bijaksana, ya. Sebab apa didahulukan aziz, ya, baru hakim? Ini ada perbincangan dari segi balaghah, ya, dipanggil persoalan takdim dan juga takhir, ya. Mengapa Allah sebut al-aziz dulu, ya? Sebab Allah ni maha perkasa. Allah boleh buat apa saja. Tetapi ada benda yang Allah tak buat. Pasal Allah al-hakim, Allah maha bijaksana, ya. Sebab itu ada benda yang Allah tak buat, bukan kerana Allah tak mampu, ya. Allah maha berkuasa, tetapi Allah tak nak buat sebab Allah bijaksana. Allah tahu apa yang patut dibuat, apa yang patut tak dibuat, ya. Apa yang patut dikabulkan di dunia, apa yang boleh ditangguhkan di akhirat. Okey. Ini titik mula doa Nabi Ibrahim, ya, yang kita kata telah mendoakan, minta supaya Allah membangkitkan, ya, daripada keturunan, ya, keturunan anak dia nanti, ya, yakni Nabi Ismail. Itulah yang disebut sebagai Nabi akhir zaman, ya. Okey, itu mula kita kata hujah yang mengatakan Nabi Muhammad ni memang antara salah satu tugasnya adalah untuk mendidik, mengajar, ya. Okey. Jadi buku yang menarik depan saya ni, ya, yang kalau tuan-tuan tengok, ya, dia ditulis semata-mata untuk membongkar daripada sirah perjalanan hidup Nabi, ya, konteks ataupun sudut Nabi sebagai seorang pendidik. Macam mana yang kita sebut Nabi sebagai seorang pendidik yang boleh kita aplikasikan dalam kehidupan, ya. Yang pertama kita nak sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengajar dia tak ikut tempat. Nabi mengajar di mana-mana saja, ya. Kalau guru mungkin dia sekadar mengajar di sekolah, ya. Mungkin dia buat kelas tambahan lah, ya. Dia buat tuition di rumah dia, mungkin. Itu pun masih berkait dengan subjek yang dia ajar, ya. Mungkin kalau dia mengajar matematik di sekolah, di rumah pun dia buat tuition matematik juga, kemungkinan begitu, ya. Tapi Rasulullah mengajar di semua tempat. Sebab itu kita tengok Nabi bukan sekadar mengajar di masjid, ya. Memang masjid itu tempat Nabi berkhutbah, ya, Nabi mengajar para sahabat, tetapi Nabi juga mengajar di rumah-rumah. Sebab pernah, ya, mereka, yakni golongan wanita menghantar seorang wakil untuk bertemu dengan Rasulullah, ya, dengan kehadiran para isteri Nabi, minta supaya Nabi khususkan satu hari dalam seminggu mengajar orang perempuan, ya, mengajar orang perempuan. Sebab kalau buat di masjid, orang perempuan tak ada peluang nak bertanya, ya. Sebab orang lelaki dia akan mendominasi, ya, apa ni persoalan, ya, question and answer tu dia yang akan apa ni menguasainya. Tapi bila Nabi boleh datang ke rumah salah seorang daripada sahabiah, ya, pada zaman tersebut, maka mereka boleh tanya, ya, kepada Rasulullah, dan isu-isu yang mereka tanya itu, ya, kadang-kadang isu-isu yang berkait dengan wanita, ya, yang lebih selesa mereka nak tanya ketika orang lelaki tidak hadir, ya. Jadi itu yang kita sebut Nabi juga mengajar di salah sebuah daripada rumah, ya, muslimat yang ada pada masa itu. Kita tengok Nabi juga mengajar tak ikut masa, ya. Maknanya Rasulullah, ya, bukan sekadar mengajar di Mekah, ya. Masa hari cuti kita kata, raya haji pun Nabi mengajar juga, ya. Nabi berkhutbah juga. Nabi mengajar, ya, masyarakat di Mina, ya. Dan Nabi juga kita kata mengajar dalam perjalanan, ya. Sebab itu bila Nabi berjalan, ya, Nabi travel, ada ekspedisi, orang tanya soalan Nabi jawab, ya, orang tanya soalan Nabi jawab. Itu tidak kita kata mengenal tempat, ya, di mana saja kalau berlaku apa ni pertanyaan, sudah tentu Nabi akan menjawabnya. Maknanya Nabi tidak khususkan tempat-tempat tertentu saja, ya, untuk mengajar. Ini kita kata pernah, ya, berlaku kepada Muaz bin Jabal, ya. Muaz bin Jabal pernah, ya, satu hari apabila dia dibawa, ya, untuk bersama-sama dengan Rasulullah, ya, bermusafir melakukan satu ekspedisi, maka apa ni beliau telah bertanya kepada Nabi, ya, tentang beberapa soalan yang kemudian Nabi jawab. Malah, ya, pernah juga Muaz bin Jabal, ya, apabila dia melihat Nabi bersendirian, Nabi juga melihat Muaz bersendirian, Nabi panggil Muaz duduk bersama dengan dia, dan Nabi menyebut bahawasanya Nabi sangat sayang pada Muaz, ya.
sehingga Nabi menganugerahkan satu doa yang semua kita hafal. Doa ni didengar oleh Muaz, kemudian disampaikan oleh Muaz kepada para sahabat, ya, sampai kepada kita lah. Doa yang biasa kita sebut, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya, ini doa yang apa kita panggil asal-asalnya, ya, daripada doa yang diajar oleh Nabi kepada Muaz bin Jabal. Ya, malah Nabi sebut, ya, janganlah kamu tinggalkan doa ni, ya, apa kita panggil apa ni di hujung solat, ya. Kita dah sebut fi dubur kulli solah, ya, pada hujung setiap solat. Al-Imam Ibn Taymiyah menyebut hujung solat ini ialah sebelum memberi salam, ya. Ada perkataan dubur di situ, ya. Kalau orang Melayu dubur ni kira tak apa elok lah, ya. Tapi dubur dalam bahasa Arab mana hujung, ya, ending dia, hujung dia, itu dipanggil dubur, ya. Jadi oleh kerana itu Ibn Taymiyah, ya, para ulama hadis menyebut doa ni dibaca sebelum daripada memberi salam, ya. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, sebelum bagi salam. Tetapi sebahagian ulama fiqh termasuk Imam An-Nawawi menyebut dibaca selepas memberi salam. Yang mana betul, yang mana salah? Sebenarnya dua-dua betul. Yang salah orang yang tak baca, ya. Senang, ya, as simple as that kita kata. Jadi nak selamat baca dua-dua tempat, lebih selamat, ya. Sebab dua-dua pandangan ada. Ibn Taymiyah kata sebelum memberi salam kita baca Allahumma a'inni ala zikrika, ya Allah tolonglah kami, bantulah kami, ya, ala zikrika, untuk mengingatimu, ya. Kita selalu lalai, ya, kita tak ingat Allah pun, ya. Jadi apabila kita sebut itu, mudah-mudahan kita sentiasa ingat Allah. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika, ya, dan untuk mensyukuri nikmat. Sebab ramai orang dapat nikmat, kalau kita nak ukur nikmat Allah, nikmat terlalu banyak, ya. Quran sebut wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ya. Kalau kamu nak bilang, nak hitung nikmat yang Allah bagi sejak daripada kecil sampailah kita dewasa, ya, memang nikmat terlalu banyak. Dan kalau kita nak ukur, tak boleh nak ukur, banyak sangat, ya. Wa in ta'udu ni'matallah la tuhsuha, sekali-kali kamu tidak akan mampu untuk menghitungnya. Nak mana nikmat banyak. Jadi apa tugas kita? Tugas kita ialah mensyukuri nikmat Allah, ya. Sebab itu kita minta Allah bantu kita untuk mensyukuri nikmatnya. Yang itu kita kena belajarlah, tuan-tuan. Hatta Nabi Allah Sulaiman AS pun minta, ya, kepada Allah supaya diajar kepadanya cara bersyukur, ya, kerana Allah telah bagi nikmat kepada beliau dan juga kedua ibu bapanya, ibu dan juga ayahnya Nabi Daud AS, ya. Kemudian yang terakhir, ya, ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, dan juga membantu, ya, aku, ya, supaya memperelokkan ibadah kita, ya. Itu antara doa yang diajar oleh Rasulullah kepada Muaz bin Jabal, dan bukan Muaz saja, ya. Sebenarnya doa Nabi ni, doa khusus ni ramai, ya. Antaranya kepada Abu Bakar Siddiq pun ada, ya. Terlalu banyaklah kalau kita nak sebut. Jadi kalau kita boleh kita panggil, ya, kongsi pada hari ini, ya, antaranya ialah apa yang disebut sebagai doa yang cara Nabi menyambut, ya, para penuntut ilmu, ya. Saya teringat ketika An-Nida buat satu rombongan ke Yogyakarta, tahun 2010 ke 2009, ya. Kita menziarahi institusi pendidikan di Yogyakarta di bawah Persyarikatan Muhammadiyah, ya. Antaranya kita pergi sebuah sekolah SD, SD itu sekolah dasar, ya, sekolah rendah lah kalau di Malaysia, yang berada dekat dengan Universitas Islam negeri, ya, Yogyakarta, ya. Itu tak jauh daripada Universitas Islam Negeri Yogyakarta tu, ya. Sekolah itu sekolah dasar. Apabila kita ke sana, ya, kebetulan kita datang agak kita panggil, ya, bukanlah lewat sangat, ya. Jadi kita nampak, ya, sebahagian daripada guru-guru berada di pintu masuk sekolah. Guru-guru ni dia berada di pintu masuk sekolah, ya. Jadi pelajar-pelajar datang, pelajar-pelajar disambut oleh guru-guru tadi, ya. Pelajar-pelajar disambut oleh guru-guru, ya. Malah kita melihat ada anak murid yang menangis didokong oleh guru, ya, bawa masuk naik ke kelas, ya. Jadi apa yang dibuat oleh guru-guru ni, ya, sudah tentu merupakan, ya, tunjuk ajar yang telah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bila kita tengok tu kita nampak pun, ya, ini memang Nabi buat sebenarnya, ya. Sebagai contoh, riwayat daripada Imam At-Tabrani, ya, ada seorang sahabat namanya Safwan, ya, Safwan Al-Muradi. Jadi Safwan Al-Muradi ni pernah satu hari dia datang jumpa Rasulullah, ya, di Madinah, di Masjid Nabawi. Kebetulan Nabi sedang bersandar
di salah satu daripada sudut masjid. Ya, kita tahu Masjid Nabawi zaman Nabi ni dia bukanlah ya kita kata simen tertutup macam yang kita ada sekarang ya. Tapi maknanya ada dia punya tiang, mungkin ada dia punya dinding sikit ya. Kemudian atapnya ditutup dengan pelepah tamar ya. Jadi Nabi memakai burdah. Ya. Jadi burdah ni macam kain selendang lah kita kata ya. Kalau orang perempuan tu kita kata macam pashmina lah kot ya. Dia pakai pashmina kan ya. Kalau orang lelaki macam kita sekarang banyak orang letak di sebelah kanan ke sebelah kiri dia kan ya, ataupun dia tutup macam orang Arab dipanggil ghutrah ya. Ghutrah tu kalau orang Saudi merah putih ya, kalau orang Palestin putih hitam ya. Jadi burdah yang dipakai oleh Nabi itu menarik. Warna yang dipakai oleh Nabi ialah warna merah ya. Sebab itu bila kita belajar tentang sunnah bila kita belajar tentang apa yang dilakukan oleh Nabi, kita mesti ingat bahawasanya Nabi bukan sentiasa pakai putih ya. Sebab tu kita tengok ya, orang yang kadang-kadang melihat ya daripada satu sudut saja, hatta hari raya haji dan raya Aidil Adha pun ya, mereka pakai putih apabila ke masjid. Kita kata ni satu kesilapan lah ya, bukanlah makna berdosa, tidak ya, tetapi dia sudah buat generalization ya, over generalization. Saya dah selalu sebut, buat generalization boleh, tapi over generalization tak boleh ya. Sebab yang disunatkan kita pakai putih tu hari Jumaat. Ya, kita datang awal ya, mandi siap-siap, pakai wangi-wangi ya, berjalan ke masjid, duduk awal ya, mungkin membaca Quran dan sebagainya. Sampailah kita kata khatib naik atas mimbar, sampailah solat. Itu hari Jumaat. Tapi pada hari raya kita disunatkan memakai pakaian yang colourful, yang berwarna-warni. Ya. Sebab apa? Sebab nak mengizharkan ya. Izhar makna menzahirkan kegembiraan kita pada hari itu ya. Jadi kalau kita pakai putih tak kena dengan suasana tu. Ya. Lebih-lebih lagi kita kata ya, Nabi dan para sahabat pun pakai pakaian berwarna. Jadi makna Nabi ni pakai warna-warna ni macam-macam. Ya. Kadang-kadang Nabi pakai jubah hijau ada, ya. Nabi pernah pakai jubah kuning, Nabi pernah pakai jubah merah, ya. Dan Nabi tak ikut fashion. Maknanya siapa saja bagi Nabi pakai. Nabi tak trend ya, kita kata macam 3 bulan awal Nabi pakai Yaman punya style ya. Masuk 3 bulan yang kedua Nabi pakai Syria punya fashion pula ada. Nabi ikut siapa bagi Nabi pakai aja. Sebab yang disebut sebagai sunnah dalam berpakaian ialah asalkan ia menutup aurat. Ya. Asalkan kita tahu dia tidak nipis. Ya. Dan dia tidak apa kita panggil, dia tidak ketat, ya. Tak nipis, tak ketat, ya. Kemudian ia tidak, kalau lelaki tidak menyerupai pakaian wanita. Kalau wanita tidak menyerupai pakaian lelaki. Ya. Asalkan sudah dipenuhinya dan tidak menyamai atau tasyabuh dengan pakaian agama lain kan. Maknanya kalau dia nak pakai kuning, tak boleh pakai kuning macam Tok Sami pakai. Ya, kuning tu tak dibenarkan, ya. Tapi kalau pakai kuning lain, pakailah pakaian kuning diraja ke, pakailah pakaian apa sekalipun, ya. Asalkan dia menutup aurat, silakan. Ya, itu kita dah sebut. Sebab pakaian ni secara umum adalah sunnatul adah saja, sunat adat saja. Oleh kerana Nabi orang Arab, Nabi pakai jubah, ya. Dan Nabi kita dah sebut, kadang-kadang Nabi pakai serban, ya, kadang-kadang Nabi pakai kopiah tutup kepala saja, kadang-kadang Nabi tak pakai apa-apa. Maknanya tak pakai tutup kepala, ya. Sebab itu ketika ambil wuduk, kita dah pernah cerita di sini, ya. Walaupun, ya, kita kata Nabi pakai tutup kepala, kopiah ataupun serban tadi, ya. Bila Nabi ambil wuduk, Nabi akan tolak sikit, ya. Bila Nabi ambil wuduk, Nabi akan sapu daripada permulaan rambut ni, dipanggil manbat ar-ra'si, sampailah ke belakang. Nabi sapu keseluruhan, bukan depan saja. Nabi sapu keseluruhan. Kalau atas kepala Nabi ada kopiah, kopiah pun disapu sekali. Kalau ada serban, serban sapu sekali, ya, bukan depan saja, ya. Kalau Nabi tak pakai apa-apa atas kepala, Nabi akan sapu macam biasalah, ya, seperti mana kita tahu, seperti mana riwayat daripada Sayyidina Uthman, ya, dalam kitab Bulughul Maram. Okey. Jadi balik pada cerita tadi, apabila Safwan datang, ya, dia melihat Rasulullah sedang bersandar, dia tengok, ya, Nabi dalam keadaan nampak lapang lah, ya, tidak sibuk sangat, ya. Sebab para sahabat ni dia bukan tak mau bertanya pada Nabi, tapi kadang-kadang melihat Nabi ni letih, ya, Nabi baru nak berehat. Seperti mana kita baca dalam surah Al-Hujurat, ya, surah yang ke-49, ya, orang Badui ni dia datang daripada, sebab orang Badui ni dia bukan orang kampung, ya. Badui ni dia orang ulu, orang pedalaman, dia tak ada protokol, dia tak tahu pun. Bila dia datang daripada jauh, ya, dia dah panggil Muhammad, dia dah panggil dah, ya. Tapi kita kena faham, sebab Badui dia duduk di padang pasir, rumahnya jauh-jauh, ya, dia bukan duduk rumah teres macam kita.
Kita duduk materi, kita berbisik bila nak cakap dengan isteri kita, ya. Takut orang sebelah dengar. Orang Badui dah, dia daripada jauh, ya, dia suara dia tinggi. Sebab tu kita tengok orang yang suaranya tinggi ni kuat, ya. Kita tengok orang yang boleh bercakap macam ahli pidato ni, ya. Sebahagian mereka adalah mereka yang merupakan anak nelayan, duduk di kawasan pantai. Duduk di Batu Buruk mungkin, ya. Duduk di apa kita panggil? Batu Feringgi, ya. Dan batu-batu yang lain lah, ya. Maknanya mereka ni memang lawan dengan ombak, ya. Jadi sebab tu kita tengok bila dia bercakap, bila dia pidato, kita tengok suara dia tinggi, ya. Mereka dah biasa begitu sebab suasana tu, ya. Jadi apabila begitu maka Allah tegur, ya. Quran sebut dalam surah Al-Hujurat, kita tahu, ya. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, la tarfa'u aswatakum, jangan kamu angkat suara kamu fauqa sautin nabi, lebih tinggi daripada suara nabi, ila akhiril ayah, ya. Maknanya kena beradab. Kebetulan nabi sedang berehat, ya. Bila dia datang tu, nabi pula manusia yang sangat tidak suka menghampakan harapan orang lain. Jadi nabi entertain juga, ya. Tapi masanya tidak sesuai. Sebab itu bila Safwan, ya, Al-Muradi, dia sampai, dia tengok Rasulullah dalam keadaan begitu, dia ambil peluang bertanya. Ya, dia kata, ya Rasulullah, ya, aku datang untuk menuntut ilmu. Aku nak tanya soalan. Dia kata pada Nabi. Apa Nabi sebut? Nabi kata, marhaban bi talibil ilmi. Nabi kata, selamat datang, welcome, ya. Welcome orang yang nak menuntut ilmu. Seperti mana saya sebut tadi, sekolah dasar Muhammadiyah tadi, bila pelajar-pelajar datang, guru-guru tunggu di pintu masuk, ya. Kalau pelajar-pelajar tu menangis pun, dia datang, dia angkat budak ni, dia dokong, dia pujuk, dia bawa masuk dalam kelas. Saya ingat mungkin benda ni tak berlaku kot di sekolah rendah kita. Sekolah tadika preschool mungkin, ya. Dan yang menarik di sekolah dasar kita panggil Muhammadiyah ni, pelajar-pelajar tidak dibenarkan membawa bekal ke sekolah, tak boleh bawa bekal. Ya, tak boleh bawa makanan ke sekolah. Ya, mula-mula bila saya dengar, saya kata pelik juga, pasal apa tak boleh bawa bekal? Ya. Sedangkan mak ayah lah yang mengetahui makanan yang sihat untuk anak-anak, kan. Kalau dia beli di kantin, di kafeteria, mungkin makanannya tu tak berapa sihat, ya. Tapi rupanya ada hikmah, ya. Ada dia punya strategi di sebalik tu. Sebab apa? Sebab sebahagian anak-anak yang datang tu adalah anak orang senang, yang mungkin dia punya makan tengah harinya ataupun breakfast ni nanti mungkin dia makan spaghetti, ya. Mungkin dia makan burger bakar kot, ya. Tapi bagi anak anak pemandu teksi, ya, ataupun pekerja buruh, ya, yang dibawanya mungkin cekodok, ya, lempeng, ya. Sebab anak orang miskin bawa lempeng, anak orang kaya bawa pancake, ya. Dia bawa pancake, ya, makan dengan maple syrup, ya, kita kata. Mungkin tu makanan dia. Jadi Muhammadiyah dia nak buat apa? Dia nak samaratakan supaya budak ni bila makan, mereka makan makanan yang sama, ya, untuk mengajar mereka supaya supaya mengenal bahawasanya manusia ni tak ada beza, kaya miskin tak ada beza. Yang membezakan mereka adalah iman dan takwa. Mungkin dia nak ajar, ya, daripada peringkat awal. Bila Nabi kata marhaban bi talibil ilmi, selamat datang, ya. Nabi kata inna talibal ilmi, sesungguhnya orang yang belajar ilmu, macam tuan-tuan yang datang pada malam ni, ya. Nabi kata la tahuffahu al malaikah bi ajnihatiha. Sesungguhnya, ya, bagi orang yang belajar ilmu ni, para malaikat menaungi orang yang belajar ilmu ni dengan sayap-sayap dia. Sebab malaikat dia bersayap, kan? Kita tahu, ya. Sebab tu dipanggil angel, kan? Angel, cuba tengok macam mana. Angel kan terbang ke sana kemari, ya. Summa yarkabu ba'duhum ba'dan hatta yablughas sama ad-dunya min mahabbatihim lima yatlub. Sehingga kata Nabi, oleh kerana para malaikat ni sibuk nak datang, nak menaungi orang yang mengaji ilmu ni, dia bertumpuk-tumpuk, ya. Malaikat datang lagi, sampai dia punya jumlah tu, kata Nabi, hatta yablughas sama ad-dunya. Sehingga malaikat tu oleh kerana terlalu ramai dia, sampai ke langit dunia, langit yang kita nampak ni, sampai begitu, ya. Min mahabbatihim, kerana cintanya mereka, ya, kepada orang yang belajar ilmu. Jadi maknanya Nabi bagi motivasi, belum belajar lagi tu, ya. Baru bagi tahu nak register je, Nabi dah welcome dah, ya. Nak tengok macam tu cerita Nabi. Sebab itu apabila Safwan datang, Nabi memberikan kabar gembira, ya. Sehingga Safwan pun seronok nak tanya soalan, kita kata, ya. Kemudian bila nak mula, Nabi kata fa'abshir, bergembiralah, fa innahu ma min rajulin fi talabil ilmi illa basatat lahul malaikah bi ajnihatiha, ya. Nabi ulang balik, Nabi kata mana-mana lelaki, mana-mana individu, ya, perempuan ataupun lelaki yang nak belajar ilmu, sudah tentu malaikat akan membentangkan sayapnya.
Ridha bima yaf'al hatta yarji. Ya. Redanya, sukanya para malaikat kepada orang yang belajar ilmu hatta yarji. Sehingga bila kita dengar ni, kita rasa bila kelas habis pukul 10 kejap lagi, kita rasa tak nak balik dah. Sebab apa? Kita tahu dah bila balik malaikat tak naungi kita dah, ya. Kita rasa nak balik tu macam susah sangat, ya. Sampai peringkat begitu, ya. Itu contoh pertama. Maknanya Nabi memang welcome orang yang belajar ilmu. Ini tugas guru, ya. Guru jangan dibagi takut, ya. Ini hari pertama guru dah bagi tahu, ya. Yang masuk register kelas saya, ya, A is for my professor, B is for me, C is for all of you, dia kata, ya. Mula-mula hari pertama dia dah bagi tahu dah. Kelas saya minta maaf, paling tinggi boleh dapat C+. Kalau boleh dapat B- pun mujur lah, kita kata, ya. Hari pertama dah cerita macam tu, ya. Jadi kalau begitu yang disebut, maknanya dia tak memenuhi lah apa yang disebut oleh Rasulullah tadi, ya. Kemudian nombor 2 contoh ialah kedatangan satu puak, ya, Abdul Qais, ya. Abdul Qais ini, ya, mereka datang daripada Rabi'ah, ya, satu kawasan penempatan, ya, dipanggil kabilah Rabi'ah ni. Tapi kata mereka, ya Rasulullah, kami ni sebenarnya di antara kami dengan Madinah ada satu kampung lain dia panggil Bani Mudar. Bani Mudar, kabilah Mudar ni pula musuh kami. Ya, dan Mudar ini tidak ada hubungan MOU dengan Rasulullah, ya. Dia bukan apa kita panggil ada perjanjian damai dengan Nabi, tidak. Jadi dia kata kalau kami nak datang ke tempat kamu, kami terpaksa melalui kawasan musuh, silap-silap bergaduh. Maka dia kata, ya, wa inna la nasilu ilaika illa fi syahril haram. Kami boleh datang tempat kamu hanya pada bulan haram saja. Bulan haram dalam kalender Islam ada berapa, tuan-tuan? Ada berapa perempuan? Ada berapa bulan? Ada 4 bulan, ya. Kita sekarang sudah berada di bulan haram, ya. Bulan Rejab ni adalah bulan haram. Tetapi dia tengah-tengah, ya. Dia bersendirian. Tapi ada 3 lagi bulan haram yang duduk dekat-dekat. Bulan apa dia? Zulhijjah dulu ke? Zulkaidah dulu. Ya, Zulkaidah, Zulhijjah dan Muharram, ya. Ni 3 bulan. Sebab apa? Sebab orang Arab sudah berjanji kalau, ya, siapa-siapa yang bermusafir pada 4 bulan ini, mereka tidak boleh diganggu gugat. Ini kita kata orang Arab ni walaupun dia mungkin kejam, ya, jahat, nakal sebagainya, tapi mereka sangat patuh pada perjanjian. Ya, sebab itu 4 bulan ni mereka tak kacau orang lain, ya. Sebab itu apabila Bani Abdul Qais datang, ya, dia tanya pada Nabi sebab masa tak banyak, ya. Kadang-kadang mereka ni datang duduk 3 hari 4 hari dengan Rasulullah, kadang-kadang seminggu, kadang 10 hari. Jadi mereka nak guna peluang itu untuk tanya soalan pada Rasulullah, dan antara perkara yang mereka nak tanya ialah mereka kata, ya Rasulullah, ajarkan kepada kami, ya, perkara-perkara yang nadkhulu bihil jannah, yang kami boleh masuk syurga dengan dia, ya. Wa nad'u bihi man wara'ana, dan kami boleh mengajar orang yang berada, ya, di belakang kami, maknanya orang yang kami tinggalkan. Maka faqala, Nabi pun menjawab, Nabi kata arba'un wa arba'un. Nabi kata 4 dan 4, Nabi kata, ya. Maksudnya 4 perkara yang diperintah dan 4 perkara yang dilarang, ya. Jadi dalam apa kita panggil riwayat ini disebut, Nabi kata aqimus solah, dirikanlah solat. Nabi tak kata sembahyanglah kamu. Nabi kata dirikan solat, ya. Ia memberi isyarat bahawasanya solat itu mesti didirikan, sudah tentu dengan berjamaah lah. Ya, bagi orang lelaki tuntutannya berjamaah walaupun berdua, ya, asalkan solat berjamaah. Wa atuz zakah, datangkanlah zakat, ya. Pasal apa tak sebut bayar zakat, ya? Sebab sebahagian orang dia tak bayar dengan duit, ya. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah tu boleh bayar dengan duit, ni nilaian. Tetapi dalam apa kita panggil mazhab Syafi'i kita, ya, memang asal-asalnya bayar dengan makanan ruji kita, ya, bayar dengan beras sebagai contoh. Malah dalam hadis pun Nabi sebut, ya, orang yang memelihara kambing, ya, kalau kambingnya sudah cukup nisab 40 ekor, maka zakatnya adalah 1 ekor. Ya, likulli arba'ina syatun, ya, bagi 40 ekor kambing, maka zakatnya adalah 1 ekor. Ya. Jadi maknanya jangan dekat-dekat nak bayar zakat, dia sembelih 1 ekor, ya. Dia buat makan ke apa semua sebagainya, kemudian dia tak perlu bayar zakat, ya. Jadi orang puji dia pula, ya, rajin buat apa sedekah, ya, buat makan untuk jamu orang lain, wahal dia nak mengelak daripada bayar zakat, ya. Kemudian Nabi sebut wasumu Ramadan, berpuasa Ramadanlah kamu, ya. Wa'atu khumus ma ghanimtum, dan serahkanlah 1/5 daripada harta rampasan perang kamu, ya. Ini memang kaedah daripada dulu, ya. Kalau orang Islam berperang, 1/5 dihantar ke kerajaan pusat, ya, ke Madinah, ya, untuk dibahagi-bahagikan di sana. Okey, kemudian itu 4 yang disuruh. Apa 4 yang dilarang? Nabi kata la tashrabu fid dubba, ya. Jangan kamu minum, ya,
minum air yang diletak dalam dubak ni ya, dibuat daripada pumpkin ya, dibuat daripada apa, labu ya. Dan labu ini ya, masalahnya ialah bila dia letak ya, dilubangkan labu tu jadi macam tempat air lah ya. Kemudian dimasukkan air, sebenarnya labu ni dia mempercepatkan air itu bertukar menjadi arak ya. Jadi dulu mungkin dia tak ada, kita panggil alat lah ya, untuk memastikan labu tu tidak berfungsi lagi lah ya. Maknanya fungsi dia sebagai buah-buahan tu menyebabkan bila letak air duduk dalam dia, maka dia akan mempercepatkan bertukarnya air itu menjadi arak ya, menjadi, dia panggil nabis ya, nabis ataupun khamar lah. Begitu juga ya, Nabi kata tak boleh letak ya, dalam dubak pun tak boleh ya, dalam nakir pun tak boleh ya, dalam murafat pun tak boleh, muzaffat pun tak boleh, dalam hantam pun tak boleh. Rupanya hantam ni bahasa Arab punya ya, al-hantam ya. Jadi al-hantam ni ya, dia merujuk kepada apa ya, al-hantam ni antara makna saya tengok di sini ya, antaranya ialah dia kata apa kita panggil bekas ya, yang diguna untuk bawa cuka ke Madinah ya. Kemudian yang disebut sebagai nakir tadi ialah pangkal batang pokok tamar ya. Pokok tamar yang dah apa kita panggil ya, dah tua dah kita kata, kemudian ditebang, diambil pangkal batang pokok tu, kemudian dilubang tengah-tengah supaya boleh jadi bekas untuk letak air. Itu pun tak dibenarkan ya, sebab dia pun boleh menyebabkan air itu bertukar menjadi arak ya. Termasuklah benda-benda lain lah yang disebut di sini ya. Okey, ini antaranya. Pernah juga ya, dalam apa ni, satu kes Ummu Hani ya, mungkin kita belajar sirah kita kenal Ummu Hani, bukan Ummu Hani ya. Banyak sekarang kita tengok orang nama Ummu Hani, bukan Ummu Hani, Ummu Hani ya. Ha alif nun hamzah, Hani. Ummu Hani siapa dia? Ummu Hani adalah kakak kepada Sayyidina Ali ya, maknanya dia anak kepada Abu Talib ya. Anak Abu Talib ni ada 3 yang terkenal ya, antaranya ialah Sayyidina Ali sudah tentu, kemudian Ja'far ya, Ja'far bin Abi Talib, dan seorang lagi ialah Ummu Hani tadi ya. Ini kisah kalau kita ingat dalam peristiwa pembukaan kota Mekah ya, ketika Nabi masuk ke Mekah, setelah selesai ya, Nabi dapat menguasai Mekah, Nabi singgah di rumah Ummu Hani, Nabi berwuduk dan Nabi solat 8 rakaat ya, pada waktu duha. Sebab itu sebahagian ulama menyebut itulah solat duha yang dibuat dengan 4 salam ya. Jadi mereka mengatakan bahawasanya duha ni sangat dituntut, kerana dalam perang pun Nabi solat duha ya, dalam perang Nabi solat duha ya. Kita yang tak perang-perang ni tak solat-solat juga ya. Jadi tak sepatutnya begitu. Nabi 8 rakaat dalam waktu peperangan pembukaan kota Mekah ya. Ada yang menyebut 8 rakaat itu sebagai solat ya, tanda syukur Nabi kerana Allah telah mengembalikan Mekah kepada baginda ya. Itu ada pendapat begitu. Itu kata Syekh Mubarakfuri dalam Ar-Rahiqul Makhtum ya. Jadi ketika Ummu Hani datang ya, bertemu Rasulullah untuk menanyakan sesuatu soalan, Nabi kata marhaban ya Ummi Hani, Nabi welcome dia ya. Ketika Ikrimah bin Abu Jahal, Ikrimah ni asalnya macam Khalid ibn Walid juga ya, dia salah seorang daripada panglima tentera Quraisy yang asalnya like father like son ya. Dia macam bapa dia juga. Siapa bapa Ikrimah ni? Abu Jahal ya, Amr bin Hisham. Jadi dia pun sama ya. Tapi alhamdulillah ya, Nabi telah apa kita panggil menerima keislaman dia, dan ketika dia datang untuk belajar, kebetulan dia datang dengan kuda ya. Dia ni seorang pahlawan, datang jumpa Nabi. Nabi kata marhaban birraqib al-muhajir ya, selamat datang wahai orang yang menunggang kuda tadi ya. Al-muhajir juga yang telah berhijrah ya, daripada keadaan kufur kepada Islam ya. Ini kita nak tengok bagaimana Rasulullah welcome orang mengaji ya. Kemudian saya sebut tadi tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana ya Rasulullah mengajar tidak mengikut masa ya. Sebab itu Nabi juga pernah mengajar lepas Isyak ya. Lepas pada solat Isyak, Nabi bagi tazkirah ya. Sahabat ada yang tanya soalan, Nabi welcome soalan lepas pada Isyak. Pernah juga Nabi bagi tazkirah selepas daripada Nabi solat malam ya, Nabi tahajud ya. Kemudian ada sahabat yang datang bertemu Nabi, Nabi menjawab soalan-soalan mereka ya. Jadi makna Nabi tak ikut masa lah ya, bila-bila masa dalam perjalanan, hatta di pasar Nabi bagi nasihat pada orang. Ingat lagi kisah ya, bagaimana setelah malam itu berlaku turun hujan ya sedikit di Madinah ya, bila Nabi pergi ke pasar, Nabi melihat bagaimana buah-buahan ya yang dijual oleh peniaga-peniaga itu kering ya, sedangkan malam tadi hujan ya. Sudah tentulah buah-buah tadi basah ya, tapi macam mana buah-buah tu boleh kering ya, sudah tentulah basah.
Jadi Nabi telah memasukkan tongkat baginda, ya, masuk ke dalam apa ni macam bekas tadi. Bila Nabi tarik, Nabi melihat bahagian bawah itu basah. Ya. Jadi seolah-olah peniaga itu cuba menipu, ya. Sepatutnya yang basah itu diasingkan daripada yang kering, ya, supaya orang boleh menilai, oh yang basah ni kualitinya sudah jatuh, ya, maka harganya sudah tentu lebih murah, ya. Jadi dia cuba menipu, dan Nabi kata, ya, man ghasyana, ya, falaisa minna, ya, orang yang menipu, ya, bukan daripada kalangan kami. Seolah-olah Nabi tak mengaku umat orang yang menipu, ya. Malah dalam Al-Quran juga ada satu surah, ya, yang Allah turunkan khusus untuk peniaga yang menipu. Surah apa tuan-tuan? Surah apa dalam Quran? Surah Mutaffifin ke Mutaffifun? Ya, Mutaffifin, ya. Surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin ini cerita tentang orang yang menipu dalam timbangan, ya. Dan kalau kita boleh tanya pada tuan-tuan dan puan, ya, untuk kita kata, yalah, sebab tuan-tuan ni dalam keadaan malaikat meletakkan sayap, ya. Jadi itu yang dia mudah nak lentuk, ya. Jadi saya nak kena tanya beberapa soalan pada tuan-tuan dan puan, ya. Antara umat, ya, umat yang memang suka menipu ni, umat-umat Nabi terdahulu, ya. Umat mana? Nabinya Syuaib, tapi umat dia, nama kaum dia, kaum apa? Kaum Ad kepada Nabi Hud. Ustaz Syafizan tak boleh jawab, ya. AJK Anidak tak boleh jawab, ya. Kaum Samud kepada Nabi Soleh, ya. Kaum Akik nama cincin, batu akik, ya. Nama apakah kaum Nabi Syuaib? Betul, ya, memang Nabi Syuaib, ya. Betul lah, ya. Ahlu Madian dipanggil. Ahlu Madian, ya. Maknanya orang Madian, tempat tu dipanggil Ahlu Madian. Bukan Madain, ya. Kalau Madain itu kaum Samud. Nabi Soleh itu tempat dia dipanggil Madain Soleh, ya, di utara Madinah. Itu diutus seorang nabi namanya Nabi Soleh kepada kaum Samud. Apa kelebihan kaum Samud? Kebanyakan orang Samud ni apa dia punya specialty? Apa bidang profesional yang mereka mahir? Ya, kebanyakan mereka adalah arkitek, ya. Mereka ni arkitek dan civil engineer, ya, sebab dia bina bangunan-bangunan, ya. Sudah tentu background dia mesti civil punya, ya, takkan mechanical, ya, sudah tentu civil. Okey, itu kaum Samud, ya. Nabi Saleh. Kaum Ad kepada Nabi Hud. Okey, lokasi pula kita tanya, lokasi kaum Ad di mana? Lokasi, tuan-tuan, di Nusantara, ya, di South Africa, di Kutub Utara, ya, di mana? Ya, kaum Nabi Hud, ya, kaum Ad di mana? Di selatan, ya, di selatan di mana? Di Yaman, ya, di Yaman, di selatan, ya. Kalau di Al-Ahqaf ada satu surah dalam Quran, ya, suratul Ahqaf. Surah yang keberapa tu Ustaz Syafizan? Surah Al-Ahqaf, ya, surah yang keberapa tu? Tak apa, nanti dia jawab, ya. Itu kerja dia. Okey, kalau kaum Samud di mana? Di utara Madinah kita dah sebut. Dan juga sebahagiannya selepas berlaku gempa bumi yang besar, ya, mereka telah berhijrah ke utara, ke satu kawasan yang dipanggil sebagai, sekarang ni disebut sebagai Petra, ya, ataupun Al-Batra. Itu berada di Jordan lah, ya. Dan mereka ini dikenali sebagai kaum Anbat, ya, Anbat, ataupun orang putih panggil Nabatian, dipanggil Nabatian, ya. Kaum Nabatian tu daripada bahasa Arab, ya, daripada istilah Arabnya dipanggil Al-Anbat, ya. Nabati itu seorang, ya. Kalau ramai Anbat, bahasa orang putihnya Nabatian, ya. Jadi itu antara apa kita panggil lokasi dia. Okey, balik kepada Nabi Syuaib tadi, ya. Nabi Syuaib diutus kepada dua kaum sebenarnya, bukan satu kaum. Kaum yang pertama ialah apa yang kita sebut tadi, Ahlu Madian, ya, Ahlu Madian. Nama satu lagi kaum yang diutus Nabi Syuaib kepada mereka, ya. Ini UPSR punya level ni, tuan-tuan, ya. Apa dia, ya? Mungkin yang ni payah sikit lah kita nak apa, ya. Dia punya puak yang kedua tu dipanggil Ashabul Aikah, dipanggil Ashabul Aikah. Malam ni Google saja tengok Ashabul Aikah tu. Mereka ni sedikit berbeza daripada Ahlu Madian. Jadi Nabi Syuaib diutus pada dua, ya, dua grup, Ashabul Aikah, ya, dan juga satu lagi ialah Ahlu Madian tadi, ya, ada dua. Dan Ahlu Madian memang terkenal sebagai satu puak, satu golongan peniaga yang suka mengurangi timbangan, ya. Mereka ini dia panggil curang, ya, curang dalam perniagaan. Itu disebut Ashabul Aikah. Okey. Kemudian apa lagi? Nabi Soleh sudah, Nabi Syuaib sudah, ya. Nabi Hud sudah. Inilah
tiga-tiga Nabi berbangsa Arab selain daripada Nabi Muhammad untuk mencukupkan kota dia 4 semua ya. Ada 4 ya. Nabi-nabi dan Rasul yang disebut sebagai Nabi-Nabi berbangsa Arab. Ya. Nabi Hud diutus kepada kaum Ad ya, di Yaman. Kemudian Nabi Saleh diutus kepada kaum Samud di Madain Saleh di utara Madinah. Kemudian Nabi Syuaib yang diutus kepada 2 kaum. Yang pertama Ahlu Madian, yang kedua Ashabul Aikah ya. Dan sudah tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diutus kepada bangsa Arab ya, terutamanya di Hijaz itulah ya. Tapi Nabi punya risalah yang universal sifatnya ya. Dia borderless ya. Kita kata borderless maknanya tidak mengenal tempat ya, semua atas muka bumi ni di mana saja mereka berada ya. Zaman bila pun setelah daripada diutus Nabi, mereka semua adalah umat Muhammad ya, asalkan mereka beragama Islam. Okey, itu 4 ya, Nabi dan Rasul tadi kita sebut. Okey. Balik kepada doa tadi ya. Nabi kadang-kadang ya, oleh kerana Nabi ni sayang sangat kepada apa kita panggil, kepada beberapa orang sahabat ni, bukan semua sahabat Nabi sayang. Tapi ada sahabat-sahabat tertentu yang kadang-kadang datang jumpa Nabi, apa kita panggil ya, Nabi bagi dia doa khusus macam Muaz bin Jabal tadi. Salah seorang yang Nabi bagi doa khusus ialah Abu Bakar. Ya, dan Abu Bakar ni merupakan siapa dia Abu Bakar ni? Dari segi hubungan keluarga, Abu Bakar merupakan pak mertua Rasulullah. Walaupun Abu Bakar dari segi umur 2 tahun junior ya. Dan kita kena tahu dari segi perbezaan umur para sahabat ni sikit sebanyak supaya kita dapat menilai ya. Macam orang tanya, orang kata pasal apa Abu Bakar rapat dengan Rasulullah tapi Umar tak berapa rapat? Ataupun orang kata pasal apa Abu Bakar masuk Islam dulu, pasal apa Umar lambat masuk Islam? Kalau kita tahulah beza umur mereka, mungkin kita akan boleh jawab dengan baik. Ya. Yang pertama saya nak sebut, tuan-tuan dan puan-puan, banyak daripada kita menganggap Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali ni macam sebaya. Kecuali Ali lah ya, Ali orang tahulah ya. Tapi apa ni, tiga-tiga ni ya, ataupun 4 ni, Rasulullah, Abu Bakar, Umar dan Osman, kita rasa dia macam sebaya. Mereka tidak sebaya. Yang paling tua sudah tentu Rasulullah kan. Yang junior 2 tahun ialah Abu Bakar ya. Tapi Sayyidina Umar dia muda 12 tahun daripada Rasulullah. Dia 12 tahun ya. Maknanya Abu Bakar dengan Umar beza dia 10 tahun lah ya. Okey. Sebab itu ya, kita kata Sayyidina, kita bayangkan macam ni aja. Ketika Rasulullah darjah 6, kita kata ya, ini nak bagi senang faham, Abu Bakar darjah 4 ya. Tapi Umar belum sekolah lagi ya. Jadi maknanya Umar baru lahir. Sebab beza dia dengan Nabi adalah 12 tahun ya. Jadi maknanya ketika Nabi Muhammad sudah darjah 6, Abu Bakar sudah darjah 4, Sayyidina Umar baru nak lahir ataupun baru lahir. Jadi sudah tentu mereka duduk dalam zon umur yang berbeza ya. Sebab tu dari segi akrabnya tu beza ya. Osman, okey, Osman memang lebih rapat dengan Rasulullah sebab dia hanya 6 tahun junior kepada Rasulullah. 6 tahun junior. Ya. Jadi kalau 6 tahun junior maknanya dia nak masuk darjah 1, darjah 1 Nabi sudah darjah 6. Ya. Jadi maknanya sempatlah jumpa. Ya. Kalau kita kata dia masuk form 1 ya, kawan ni dah form 6 ya. Jadi pernahlah mungkin silap dia raggingnya kawan ni ya, masa baru masuk dulu ya. Maksud nak sebutnya tidaklah terlalu jauh umur. Umar jauh ya. Sebab itu dari segi masuk Islam pun Umar lebih lewat masuk Islam ya. Dan Umar masuk Islam hanya selepas 6 tahun Nabi dapat wahyu. 6 tahun lepas Nabi dapat wahyu baru dia masuk Islam. Ya. Tetapi Umar ni dia punya pick up cepat ya. Mungkin dia punya ya, dia ambil booster lah kot ya. Memang dia hebat kita kata. Dia cepat ya. Satu memang dia menghafal Quran. Semua empat Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, kesemua mereka ini menghafal Al-Quran. Dan kesemua mereka ini boleh menulis dan membaca. Sebab itu keempat-empat ya, Al-Khulafa Ar-Rasyidin, keempat-empat mereka merupakan penulis wahyu. Ya, di samping penulis wahyu yang lain antaranya ialah Abdullah bin Mas'ud, antaranya ialah Zaid bin Sabit, dan antaranya juga ialah siapa seorang lagi? Ya, Muawiyah bin Abi Sufyan. Ini antara yang kita kata terkenal. Ada seorang lagi namanya Ubay bin Ka'ab. Ya, Ubay bin Ka'ab ni orang Madinah. Daripada kesemua ni, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali ni semua orang Mekah. Ya. Abdullah bin Mas'ud orang Mekah juga. Dia salah seorang daripada 25 yang awal masuk Islam. Okey. Kemudian kita ada Muawiyah bin Abi Sufyan. Muawiyah bin Abi Sufyan dia memang orang Mekah. Tapi dia masuk Islam lewat. Sebab itu dia bukan muhajirin. Muawiyah tidak dianggap muhajirin.
Sebab dia masuk Islam ketika peristiwa pembukaan kota Mekah bersama dengan ayahnya Abu Sufyan. Jadi dia lambat. Ya, dia lewat masuk Islam, ya. Jadi oleh kerana itu kita kata dari segi seniority, ya, seniority agama dia dianggap lambat. Ya, dia dianggap sebagai muallaf lah kita kata zaman tu. Khalid ibn Walid masuk Islam awal lagi pada Muawiyah bin Abi Sufyan. Tapi dia boleh membaca dan menulis, ya, dan dia terlibat dalam menulis wahyu. Sebab itu kalau orang nak hina-hina Muawiyah ni kita kata hentikanlah. Ya, sebab kalau kita kritik banyak sangat dia, kita kata dia begini-begini, kita kena ingat sebahagian daripada Al-Quran itu Muawiyah yang tulis. Kalau kita mengkritik, ya, teruk-teruk kita hina dia, seolah-olah kita tidak mengiktiraf, ya, Al-Quran yang ditulis oleh beliau, kita kata, ya. Kemudian siapa lagi? Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit orang muda. Sebab ketika Nabi sampai di Madinah, dia baru berusia sekitar 11 tahun, dia orang muda. Dan dia salah seorang sahabat Nabi yang kita kata multi talented. Ya, dan dia ni memang multilingual, ya, sebab dia boleh bahasa Hebrew, ya, dan dia belajar dalam masa 15 hari saja, 2 minggu, ya, sebab ketika itu baru usia 11 tahun, ya. Jadi maknanya bukanlah kita yang umur 61 tahun ni tak boleh, ya, boleh juga, tapi dia slow sikitlah, ya. Maknanya Zaid bin Sabit orang hebat, ya. Kemudian salah seorang lagi ialah Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ni dia special pasal dia orang Arab, tetapi dia menguasai kitab Taurat, ya, sebab dia memang belajar daripada orang-orang Yahudi, padri di padri-padri Yahudi ni, ya, di Madinah. Dan sebahagian menyebut beliau ini merupakan, ya, dia orang Arab, ya, di kalangan Aus dan Khazraj juga, tetapi kampung dia itu bersebelahan dengan kampung Yahudi, ya. Jadi dia ni besar bersama-sama dengan orang Yahudi, sebab itu dia mahir, ya. Dan Allah kurniakan Ubay bin Ka'ab ni suara yang sedap. Dia ni suara dia merdu. Ya, kita dah sebut dulu beberapa orang sahabat Nabi yang merdu suaranya. Dan kita tengok Nabi sebagai guru, ya, Nabi cek student Nabi waktu malam. Ya, masa Nabi ronda malam tu kan kita dah pernah dengar bagaimana Nabi berhenti, ya, di rumah Abu Musa Al-Asy'ari kan. Kebetulan dia sedang membaca Quran dan bacaannya memang kita kata sungguh merdu, ya, sehingga Nabi berdiri di luar rumah tanpa pengetahuan siapa ni? Abu Musa, ya. Sehingga keesokan harinya bila Abu Musa datang jumpa Nabi, Nabi puji dia, ya, Nabi puji dia, dan Nabi kata, ya, wahai Abu Musa, ya Abu Musa, ya, laqad utitum, ya, atau laqad utita, sesungguhnya engkau telah diberikan mizmar, ya, mizmaran min mazamir Ali Daud, telah diberikan kemerduan suara, ya, macam merdunya suara Nabi Daud, ya, ketika membaca. Nabi Daud baca kitab apa? Kitab Zabur, ya, kitab Zabur, ya. Tapi kitab Zabur merupakan kitab, dia bukan kitab undang-undang, ya. Dari segi undang-undang mereka masih merujuk kitab Taurat, ya. Agamanya masih agama Musa, ya. Risalahnya risalah Musawiyah dipanggil, Musawiyah, ya, Musawi itu ambil pada perkataan Musa lah. Tetapi dari segi kitab Zabur ini adalah macam kitab zikir lah, ya. Macam kitab, kita kata kitab, kalau kita macam mungkin berjanji lah kot, ya, maknanya untuk dibaca, untuk dilagukan, ya, hiburan lah, ya. Sebab itu disebut macam seruling tadi, ya, indah, ya, bila dibaca tu sedap. Sebab itu bila saya tanya sebahagian daripada orang Yahudi, ya, yang duduk di Wailing Wall tu pun, ya, bila kita tengok dia angguk-angguk tu, kita tanya dia, ni Taurat ke, ya, ini Torah ke? Dia kata bukan, ya. Dia kata ini, ada yang sebut dia kata Mazmur, ya, Mazmur tu, ya, kata mereka merupakan antara, ya, petikan-petikan daripada kitab Zabur. Sebab kitab Zabur sudah tidak ada pada mereka, ya. Okey. Kemudian apa lagi kalau kita nak sebut, ya? Nabi puji, ya. Besoknya Nabi puji. Bila Abu Musa dengar begitu, Abu Musa kata, kalau aku tahulah Rasulullah berada di luar rumah, sudah tentu aku akan merdukan lagi suara, dia kata. Ya, dia kata akan merdukan lagi suara, ya. Ubay bin Ka'ab sama, ya. Ubay bin Ka'ab juga seorang yang diberikan suara merdu. Sebab itu ketika zaman khilafah Umar, ya, Ibnul Khattab, ya, Umar telah melantik Ubay menjadi salah seorang daripada imam solat tarawih, ya, sebab sedap suara dia, ya. Dan dia dibantu oleh seorang lagi sahabat Nabi yang asalnya Nasrani tapi masuk Islam, ya. Namanya ialah Tamim Ad-Dari, nama dia, ya, Tamim Ad-Dari, ya. Jadi Tamim Ad-Dari ni asalnya orang Nasrani tapi akhirnya masuk Islam, tapi oleh kerana suaranya sedap, sebab memanglah, ya, orang Nasrani ni memang di gereja dia memang dia berlatih menyanyi saja, ya. Kalau tak percaya kita kata tengok, ya, dia punya apa kita panggil, ya, kalau saya ingat di
Di US dulu ya, saya selalu tengok dia punya program ya, ada rancangan dia, ada siaran langsung dia, memang menyanyi saja ya. Sebab itu kita kata dia seronok, sukalah ya. Sebab itu bila benda-benda begini dibawa dalam agama kita pun ya, majlis-majlis apa kita panggil ya, ada nasyid mungkin ya, ada burdah, ada apa semua, sebab orang suka ya. Orang suka dan dia merasakan bahawasanya dirinya terisi ya dengan tadi ya. Tapi bila habis begitu sajalah ya. Dari segi ilmu mungkin tak apa nak dapat sangat. Okey. Jadi Rasulullah sebagai seorang guru, kita tahu Nabi mengajar tak kira masa ya. Maknanya 24 jam. Ya. Zaman kita yang 24 jam hanya 7-Eleven lah ya. 7-Eleven dan Speedmart ya. Tapi zaman Nabi 24 jam, kita tahu. Nabi ni bila-bila masa saja orang tanya, Nabi akan jawab. Ya. Dan Nabi pula tidak suka menghampakan ya. Suka menghampakan orang. Bila je orang datang ya, Nabi akan entertain ya. Cuba kita tengok bagaimana kisah ya, setelah 2-3 hari Nabi dan Aisyah tidak berasap dapurnya, Nabi tak makan ya. Jadi apabila Nabi dapat sedikit gandum, Nabi suruh Aisyah masak ya. Setelah Aisyah masak roti lah ya. Dan mereka mula nak menyuap, tiba-tiba ada orang memberi salam di luar rumah ya. Jadi lelaki tadi dia kata dia sudah 4-5 hari tak makan. Sedangkan Rasulullah 2-3 hari baru ya. Kalau kita baru 2-3 minit tak makan ya. Pasal kita mengunyah saja kerja kita ya. Jadi nak cerita bahawasanya Nabi bila tengok orang tadi 4-5 hari, maknanya Nabi tahu orang tu lebih memerlukan daripada dia. Sebab Nabi baru 2-3 hari, kawan ni sudah 4-5 hari. Mana Nabi bagi ke dia ya. Benda ni susahlah tuan-tuan kita nak buat ya. Rasulullah kita tengok apabila seorang sahabat nak menghadiahkan sesuatu pada Nabi ya. Sahabat ni bawa Nabi pergi ke pasar, dia beli pakaian baru, dia hadiah ke Nabi ya. Dan Nabi pula cara nak appreciate, Nabi terus pakai ya. Mana Nabi dah pakai dah jubah Nabi, tapi bila orang ni beli, Nabi terus pakai ya. Mana Nabi appreciate ya. Nabi ucap terima kasih. Kemudian dia pun balik ke rumah, Nabi pun balik ke rumah Nabi. Dalam perjalanan jumpa pula sahabat lain, sahabat ni puji pakaian Nabi. Agak-agak apa Nabi buat? Nabi tanggalkan dan hadiah ke orang tu ya. Benda ni mana kita nak cari tuan-tuan dan puan. Sebab tu saya kalau nak beli baju baru, saya takkan beritahu sesiapa ya. Dan saya tak akan pakai terus di tempat tu. Saya akan bungkus-bungkus ya. Bila orang tanya apa tu Ustaz? Adalah saya kata ya. Sebab kita tak mampu nak buat macam Rasulullah ya. Sebab kalau kita pakai nanti orang minta ya. Kita belajar sirah, kita dah tahu dah Nabi buat macam mana kan. Tapi kita tak boleh nak bagi kat orang. Jadi mana kita tak mampu, jauh sangat kita dengan Rasulullah ya, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Doa khusus ya. Kalau saya boleh kongsi dengan tuan-tuan, doa khusus yang diajar oleh Rasulullah kepada Abu Bakar. Abu Bakar datang, Abu Bakar tanya ke Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, ajarkan aku doa supaya aku dapat berdoa dengannya dalam solat. Ya. Kemudian Rasulullah membacakan doa ini. Doa ni ada disebut oleh Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar ya. Jadi antara doa yang boleh kita baca sebelum bagi salam. Selepas fil alamina innaka hamidum majid, kita boleh baca doa ni. Apa doanya? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran. Ya Allah, ya aku telah menzalimi diri aku dengan kezaliman yang banyak. Wala yaghfiru dzunuba illa anta. Tidak ada yang boleh mengampunkan dosa melainkan Engkau ya Allah. Ya. Faghfirli, ampunkanlah aku, maghfiratan min indika, ya, dengan keampunan dari sisimu ya Allah. Warhamni, dan belas kasihanlah kepadaku. Innaka antal ghafurur rahim, sesungguhnya Engkaulah ya Allah yang Maha Ghafur, ya, Maha Pengampun, Ar-Rahim, Maha Pengasih. Macam tadi juga. Kalau tadi saya sebut, Allah akhiri ayat tadi Al-Aziz Al-Hakim. Allah Maha berkuasa, tapi bukan makna Allah buat semua. Ya, sebab Allah Maha Hakim, Maha bijaksana. Kadang-kadang Allah buat, kadang tidak, mengikut keperluan. Begitu juga ayat-ayat yang berkaitan dengan doa ataupun minta ampun, ya, kebanyakannya diakhiri dengan Al-Ghafur Ar-Rahim. Mengapa didahulukan Ghafur? Ya, sebab memang sifat Allah ni Maha Pengampun. Ya. Tetapi ada sebahagian manusia yang oleh kerana dia bertaubat kemudian buat lagi. Ya. Kadang-kadang ya, kita kata tak layak dia nak diampunkan dosa oleh Allah. Sehingga Allah meletakkan Ar-Rahim di belakang, ya. Menunjuk bahawasanya ada orang yang tak layak diampunkan dosa, tapi oleh kerana ya, dia minta juga dengan Allah, dengan sifat Allah yang Maha belas kasihan, Allah ampunkan dia, Allah rahmat dia. Ya, itu di hujung. Jadi maknanya ni doa yang diajar khusus oleh Nabi pada Abu Bakar, tapi bukan mana Abu Bakar simpan seorang. Ya, Abu Bakar tak beritahu ke orang lain, ya. Tetapi dia ajar juga, ya, kepada orang lain supaya orang lain juga boleh
boleh dapat apa kita panggil memahaminya. Okey, ya. Saya nak tutup dengan menyebut bahawasanya perbincangan tentang Nabi sebagai guru ni dia tak boleh habis satu malam lah, ya. Sudah tentu kita kena bincang lagi sebab ini saya baru sebut, ya, lebih kurang 20-30 muka surat awal saja daripada buku ni, ya. Cuma kita nak cerita bahawasanya Nabi juga mengajar tak kira siapa Nabi punya audience. Kadang-kadang yang Nabi ajar ni budak-budak kecil, ya. Kadang-kadang yang Nabi ajar ni golongan pemuda, kadang-kadang golongan veteran, ya, golongan wanita, ya, apa ni, orang tua dan sebagainya. Maknanya Nabi tak pilih audience Nabi, ya. Kita mungkin ya, tengok tempat juga, ya. Sebab apa? Sebab mungkin, ya, kemahiran seperti mana Nabi itu mungkin kita tak ada, ya. Seperti mana kita kata dalam, ya, hadis-hadis tertentu Nabi menyebut, ya, situasi di mana Nabi dengan Abdullah ibnu Abbas. Saya kalau boleh kongsi dengan tuan-tuan, ya. Tadi kita dah sebut Abu Bakar junior 2 tahun kan daripada Nabi. Osman berapa tahun? 6 tahun, ya. Saidina Umar 12 tahun. Ali saya belum sebut tapi dah sebut dululah, ya. Ali beza dia 30 tahun dengan Nabi. Jauh sangat bezanya, 30 tahun. Ya. Tapi masih lagi ada sahabat yang jauh lebih muda lagi. Ya. Beza dia 50 tahun dengan Nabi. Makna ketika Nabi wafat, usia Nabi 63 kan? Ingat lagi 3 nombor yang saya ajar pada tuan-tuan dan puan-puan? Ingat, ya? Apa 3 nombor tu? Lupa balik dah, ya. Nombor 1 ialah 40. Kemudian 13, ya. Kemudian 10, ya. Tolong ingatlah, ya. Ini 3 nombor yang dilalui oleh Rasulullah. 40 tahun Nabi dilantik menjadi Rasul, 13 tahun Nabi dakwah di Mekah, lebih kurang, ya. 10 tahun Nabi berdakwah di Madinah. Kalau orang tanya berapa usia Nabi, campurkan 3 nombor. Berapa jumlah dia? Syakirin? Ya, sebab dia biasa main nombor besar-besar je ni, ya. Jadi bagi nombor kecil-kecil dia tak boleh nak jawab, ya. 63, ya. 40 campur 13 campur 10. Kalau orang tanya berapa usia Nabi ketika berhijrah? Ketika hijrah. Ya, maknanya di hujung 13 tahun tadilah kan, setelah Nabi dakwah 13, ya. Jadi maknanya jawapannya ialah 53, ya. Sama ada kita tolak 10 daripada 63 ataupun kita campur 13 selepas 40, ya. Jawapan ni adalah sama. Okey. Siapa yang usianya 50 tahun muda daripada Nabi? Ketika Nabi wafat 63 tahun, dia baru usia 13 tahun. Ya. Beliau ialah Abdullah ibnu Abbas. Ya, Abdullah ibnu Abbas. Ya. Jadi Abdullah ibnu Abbas ni cousin Rasulullah, ya. Tetapi sebab tu kita kata bila kita kata dia cousin Nabi, nampak macam usia tak berapa jauh pada Nabi sebab dia cousin. Ya. Begitu juga bila kita kata bila kita kata bapa dia Abbas adalah pak saudara Nabi, kita rasa Abbas ni mesti tua macam Abu Talib. Tapi tak, ya. Sebab Abbas hanya 3 tahun senior daripada Nabi. Ya. Abbas ni 3 tahun je senior daripada Nabi. Sebab itu bila Abu Talib meninggal, Abu Talib telah mengamanahkan 2 orang untuk jaga Nabi. Yang pertama ialah Abbas, ya, yang 3 tahun senior Nabi. Yang kedua ialah Hamzah, yang 2 tahun aja senior daripada Nabi, ya. Macam mana mereka boleh muda sangat ni? Sebab kedua-duanya dilahirkan oleh isteri muda kepada Abdul Muttalib, ya. Sebab itu dari segi usia dia tak jauh beza dengan Nabi. Dua-dua ni lah kita kata yang sentiasa jaga Nabi, ya. Tetapi Hamzah tak lama, ya. Sebab dia tu korban dalam perang Uhud, ya. Berapa ramai yang syahid dalam perang Uhud? Berapa orang? 70, ya. Berapa orang yang syahid dalam perang Badar? Tak, yang pergi perang 300. Yang pergi perang, yang syahid dalam perang Badar, ya. Berapa? 202. Kalau ramai sangat yang syahid, nanti berapa ramai yang tinggal ketika perang Uhud, perang Khandaq dan sebagainya, ya. Jadi yang syahid berapa orang? Tak ramai, ya. Sekitar 17 orang saja. Ya, mungkin kurang pada tu, ya. Sekitar 17 saja. Jadi 17 dan 70 kalau kita nak ingatlah. 17 Badar, 70 Uhud, ya. Itu mungkin senang kita nak ingat. Okey, ya. Jadi antara benda yang kita boleh belajar daripada Abbas ialah dia Saidina Abbas, ya, Ibnu Abbas, ya. Baru-baru ni saya ke Uzbekistan, ya. Jadi dalam apa kita panggil, kalau kita baca cerita Uzbekistan ni selalu dia sebut, ya, sesungguhnya sepupu Nabi pernah sampai di Uzbekistan, di Samarkand, ya, di Samarkand. Jadi biasa disebut Abdullah ibnu Abbas, ya. Jadi bila kita baca sejarah, ya, kita diberitahu bahawasanya Abdullah ibnu Abbas tidak meninggal di Samarkand.
Ya, dia tak pernah pergi Samarkand, tak pernah pergi Uzbek pun, ya. Dia meninggal di satu tempat di antara Taif dengan Mekah, ya. Jadi sebenarnya yang sampai di Samarkand itu, yang bawa Islam ke sana, memang sepupu Nabi juga, ya. Tapi namanya ialah, ya, namanya adalah Kusam, ya. Kusam Ibnu Abbas, maknanya adik kepada Abdullah Ibnu Abbas. Memang betul dia sampai di sana, ya. Dan Kusam ini adalah salah seorang daripada 6 orang manusia di atas muka bumi yang wajahnya, cara bercakapnya, cara berjalannya saling tak tumpah macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi 6 semua, ya. Jadi antaranya kita tahu Ja'far antara yang paling rapat, yang paling dekat, ya. Dan salah seorangnya juga ialah Kusam, ya, Kusam Ibnu Abbas yang meninggal di Samarkand. Maknanya nak tunjuk para sahabat ni, setelah Nabi wafat, ya, mereka membawa Islam sampai ke sana, kita kata, ya. Cukup jauh lah. Okey. Jadi bila kita cerita tentang apa? Tentang Abdullah bin Abbas, kalau saya boleh tutup, ya, pada hari ini, ialah kisah bagaimana ketika berlakunya apa yang disebut sebagai haji, ya, haji wada, ya. Haji lebih kurang 2 bulan lebih sebelum Nabi wafat, ya. Pada masa itu Nabi mengimamkan solat di Mina. Ya, Nabi jadi imam solat di Mina, dan Nabi meletakkan pelana, kalau unta lah, kalau kuda lah, ya. Unta baginda di depan sebagai sutrah, ya. Nabi jadi imam, kemudian diikuti oleh para sahabat, ya. Kemudian Abdullah bin Abbas ketika itu usianya sekitar 13 tahun, ya. Beliau menyebut, ya, aku sudah hampir nak akil balik. Maknanya dia belum akil balik lagi. Sebab itu antara sahabat Nabi yang tak pernah ikut perang dengan Nabi ialah Abdullah bin Abbas. Dia tak pernah ikut perang. Mungkin kita terkejut, ya, kalau kita tak tahu umur dia. Tapi bila kita tahu umur dia ialah 13 tahun ketika Nabi wafat, sudah tentulah dia tak pernah ikut perang Nabi, ya. Sebab perang Rasulullah minimum 17 tahun. Ya, baru Nabi boleh benarkan, ya. Sebab tu dalam perang Badar, Abdullah ibnu Umar pun tak ada, ya. Jabir tak ada, ya. Samurah bin Jundub tak ada, ya. Abu Sa'id Al-Khudri tak ada, Zaid bin Sabit tak ada. Ini semua sahabat yang di bawah umur, ya. Mereka belum layak lagi, ya, untuk berperang. Termasuklah Abdullah ibnu Abbas. Jadi Abdullah ibnu Abbas dia terlewat, ya. Jadi dia datang dengan keldai, ya. Dengan keldai dia naik keldai, dan dia lalu di depan saf orang yang sedang solat, ya. Jadi apabila, sebab dia nak cari tempat kosong, ya. Jadi bila nampak tempat kosong, dia park dia punya keldai, kemudian dia masuk saf, dia solat bersama dengan Rasulullah, dan dia kata Nabi tak tegur pun apa yang aku buat tadi. Jadi menunjukkan bahawasanya berjalan di depan saf, ya, jamaah itu tak ada masalah. Sebab itu kita tengok orang yang sakit perut, kita apply kan lah, ya. Sebab tak ada orang kita naik keldai lalu depan orang, memang tidak ada, ya. Tapi kita aplikasikan dalam konteks semasa, ya. Katalah rakaat kedua orang tu sakit perut sangat, ya. Jadi bila dia sakit perut, boleh tak dia lalu depan saf, ya, untuk pergi ke tandas? Jawapan dia boleh, tak ada masalah, ya. Kita boleh ambil daripada peristiwa tadi. Sebab apa? Sebab, ya, sutrah makmum adalah sutrah imam. Yang tak boleh jalan depan imam tu, ya. Tapi kalau jalan depan makmum, lebih-lebih lagi ada urusan tertentu nak buang air ke apa, boleh, ya. Jangan dia tunggu di situ, ya, kita kata, ya. Sebab apa? Sebab ada rukhsah yang diambil daripada peristiwa Abdullah ibn Abbas itu, ya. Kemudian satu lagi saya ingat, ya, kisah bagaimana suatu hari ketika solat zuhur atau asar, ya, disebut dalam hadis Bukhari itu, bagaimana Abdullah ibn Abbas ni dia leka main dengan kawan-kawan dia. Sebab umur dia yang sangat muda, ya. Mungkin peristiwa ni berlaku 2-3 tahun sebelum tu lagi. Mana dia muda lagi, ya. Sehingga apabila dia teringat, ya, dah masuk waktu, sebab orang dulu pakai bayang, ya, untuk melihat masuk waktu atau tidak, dia terus, ya, ke masjid. Bila dia sampai ke masjid, dia dengar suara Nabi sedang berzikir. Mana Nabi sudah selesai solat, ya. Dia kata bila aku dengar suara Nabi berzikir itu, aku tahu dah Nabi telah selesai solat. Kalaulah Abdullah bin Abbas ni orang besar, orang dewasa, dah tentu tak sesuai dengan peristiwa tadi, ya. Sebab dia budak lah, kita kata, oh, ya, sebab dia budak kita boleh faham dia leka. Kalaulah, ya, Abdullah bin Abbas tu macam Umar, sudah tentu kita sahabat pun macam ni, maknanya kita pun boleh lebih kurang macam tu jugalah, ya. Seolah-olah begitu. Tapi bila kita tahu usia mereka, kita dapat memahami bahawasanya patutlah, ya, mereka tu begitu sebab usia mereka yang sangat muda pada ketika itu, ya. Jadi sekadar itu saja tuan-tuan dan puan-puan untuk malam ni, ya. Kalau ada soalan silakan, kalau ada apa-apa, mungkin ada tambahan ataupun masukan, silakan. Yang mana? Nabi Syuaib di Jordan juga, di Amman.
Di satu tempat dia panggil Wadi Syu'aib, satu kawasan yang subur lah, ya. Tempat Nabi Musa, selepas Nabi Musa tumbuk kan, pukul Kipti itu mati kan, Nabi Musa keluar daripada Mesir, ya. Dan disebut dalam banyak riwayat Nabi Musa sampai di perkampungan Madian tadi, ya, di tempat Nabi Syu'aib. Tetapi Nabi Syu'aib pada masa itu sudah menjadi nabi, ya. Nabi Musa belum lagi. Tetapi itulah kita kata rahsia di sebalik Nabi Musa keluar daripada Mesir, ya. Sebab Allah nak bagi peluang Nabi Musa supaya belajar daripada Nabi Syu'aib, ya. Sebab itu kata para ulama tafsir, kalau nabi-nabi ni pun, ya, ada peluang untuk belajar, ya. Nabi Musa belajar 10 tahun daripada Nabi Syu'aib. Pasal dia kan di offer, ya, untuk dikahwinkan dengan anak Nabi Syu'aib, salah seorang, ya. Kemudian bila dia berkahwin, yang pertama kita tahu dia tak bawa dia selai sepinggang, ya. Dia datang tu tak ada apa-apa harta, ya. Jadi mahar itu dibayar secara tangguh, ya, secara installment, ya, selama lebih kurang 8 tahun. Cuma dia tambah 2 tahun, ya, untuk melengkapkan. Jadi selepas 10 tahun barulah dia balik ke Mesir untuk bawa isteri dia tadi, nak tunjuk ke mak dia, ya. Nama mak Nabi Musa disebut dalam kitab tafsir ialah siapa dia? Nama mak Nabi Musa Yukabid, nama dia, ya, Yukabid. Ya, Yu, ya, bukan I, ya. Yukabid, ya. Okey. Jadi Yukabid mak Nabi Musa barulah, ya, dia terima menantu 10 tahun selepas Nabi Musa kahwin. Tapi dalam perjalanan Nabi Musa nak balik ke Mesir tu, ya, Nabi Musa melalui satu tempat yang dipanggil sebagai wadi tadi, ya, kawasan yang dipanggil sebagai apa dipanggil tempat tu, ya, dipanggil sebagai Sinai, ya. Dipanggil Sinai, ya, tempat suci tadi, ya. Kemudian bila Musa sampai di situ, kita tahulah kisah yang disebut dalam surah Toha, ya. Kalau kita baca dalam surah Toha tu, cerita bagaimana akhirnya Nabi Musa dilantik menjadi rasul. Dan kebetulan umur Nabi Musa pada ketika itu sama dengan umur Rasulullah ketika mendapat wahyu. Umurnya 40 tahun juga, ya. Maknanya ketika Nabi Musa keluar daripada Mesir, umur Nabi Musa sekitar 30. Pasal dia duduk 10 tahun di Jordan tadi, di negeri Syam, ya. 10 tahun kemudian baru dia balik. Usianya 40 tahun dia dilantik menjadi rasul, ya. Dan bila dia balik ke Mesir, pada masa itu Mesir masih lagi di bawah pemerintahan bapa angkat dia, ya. Yakni Ramses II. Ramses II tak mati lagi. Jadi Nabi Musa berdakwah pada Ramses tu selama 10 tahun. 10 tahun dia dakwah dan Ramses akhirnya mati dalam keadaan tidak beriman. Selepas daripada Ramses naik, ya, satu lagi kita panggil, ya, diktator yang lebih kejam daripada Ramses II, ya, namanya Merempetah atau Merneptah. Siapa Merneptah ni? Merneptah adalah abang angkat Nabi Musa yang cemburu pada Nabi Musa sejak dulu lagi. Pasal Ramses II, walaupun Ramses II, sebab Ramses II kan mula-mula tak nak ambil Nabi Musa sebagai anak angkat, tapi oleh kerana desakan isteri kepada Ramses II, ya, yang disebut sebagai kita panggil nama dia, namanya Asyah, ya, Asyah binti Muzahim, ya, itu kata Ibnu Katsir dalam kitab tafsirnya, Asyah binti Muzahim, ya. Jadi akhirnya ambil jugalah, ya, Nabi Musa ni sebagai anak angkat, ya. Kemudian kita tahu Nabi Musa besar di rumah, di istana, ya, bukan rumah, ya, di istana Firaun, ya, Ramses II. Dan Nabi Musa, ya, dibesarkan oleh Ramses lah, ya. Dia dapat scholarship, ya, daripada Firaun Foundation, ya, pada masa itu dia dapat full scholarship, ya, kita kata, ya. Sampai habis belajar lah kita kata, ya. Dan dia tak bayar balik sebab bukan PTPTN, ya. Jadi kita nak sebut bahawasanya kalau nak kira Nabi Musa selepas itu, ya, Nabi Musa menentang Firaun, ya, kita boleh kata Nabi Musa ni betul-betul tak kena budi, ya. Masa dia belajar dulu kan, ni Ramses yang besarkan, ya. Ramses II yang besarkan, yang jaga dia, duduk dalam istana, ya, dikawal pula kita kata, ya. Tiba-tiba bila dah berjaya, ya, ya, dia macam mana? Ramses mati dalam usia 62 atau 63 saja. Muda, sangat muda, ya. Itu dicatat dalam, saya baca tu dalam, kalau pergi ke Mesir dia punya kita panggil muzium dia, muzium Ramses tu. Disebut setiap Ramses yang mati tu dia dah buat postmortem, ya. Mereka dah sebut Ramses II mati kerana penyakit ni, dia senaraikan. Ramses III mati kerana ni. Dia setiap Ramses tu ada penyakit lah, sakit ke apa sebagainya, bukan penyakit, ya.
Tapi maknanya nak bagi tahu orang dah buat dia punya sebab kematian tadi, ya, sebab kematian dia dah bagi tahu dah. Dan Ramses II tidak mati dalam apa kita panggil? Dalam dah tentu bukan laut merah, ya. Dia tak mati dalam apa dipanggil, The Great Bitter Lake tu, ya. Yang mati dalam The Great Bitter Lake itu ialah Merneptah, anak dia, abang angkat kepada Nabi Musa tadi, ya. Sebab selepas daripada Ramses II mati, Merneptah tu jadi Firaun selama 30 tahun. Maknanya Musa berdakwah kepada bapa dia Ramses II dan juga kepada Merneptah selama 40 tahun. Sebab itu bila Allah cerita kisah ni kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nak bagi tahu kepada Nabi Muhammad, Muhammad, ya, walaupun kau ni katalah orang Quraisy buat jahat, orang baling batu apa semua sebagainya, tengok Nabi Musa. Nabi Musa dakwah kepada Firaun aja 40 tahun. Sedangkan Nabi punya dakwah hanya 23 tahun saja. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, kan? Kemudian kita tengok berapa tahun lagi Allah panjangkan usia Musa. Sebab Musa balik usia 40, kan? Dia dakwah kepada Ramses II 10 tahun, umur dia 50. Dia dakwah 30 tahun lagi, umur dia 80 tahun. Kemudian dia selamat, kan? Selamat daripada Merneptah, melintas The Great Bitter Lake, ya, masuk ke kawasan Padang Teh. Padang Teh ni tempat kesesatan. Berapa tahun Nabi Musa disesatkan di Padang Teh? 40 tahun. Baru Nabi Musa wafat. Maknanya Nabi Musa wafat dalam usia 120 tahun. 2 kali ganda daripada umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu, bila surah-surah dalam Quran cerita tentang nabi-nabi terdahulu, sebenarnya dia adalah motivasi pada Nabi Muhammad. Macam kita lah. Sebab itu kita diajar, apabila kita bersedih, ya, kita disuruh membaca kisah-kisah manusia yang hebat-hebat zaman dulu, ya. Mereka yang bermula daripada zero, kita kata, ya, start from scratch, kita kata, kemudian berjaya, ya. Zaman para sahabat, Khalid ibn Walid, kita baca kisah-kisah wanita hebat pada zaman silam, ya. Bila kita baca semua ni, semuanya itu akan menjadikan kita supaya berfikir, oh, maknanya walaupun aku ni diuji, tapi tidak sehebat ujian yang Allah pernah bagi kepada orang yang terdahulu, ya. Sebab itu sejarah, ya, dia akan mengajar kita untuk memikir, ya. Dia akan ajar kita untuk fikir, ya, supaya kita boleh tengok, maknanya, oi, orang dulu lagi hebat, kita ni sikit sangat, ya, Allah bagi. Itu pun kadang-kadang kita rasa terlalu berat, ya. Sedangkan kita tahu, ya, Al-Quran itu sebahagian besar cerita dalam Quran itu memang cerita Bani Israel. Cerita Firaun, cerita Musa, cerita Harun, cerita Qarun, cerita masyarakat, ya, penipuan dan penyelewengan Bani Israel. Semua kebanyakan, ya, adalah cerita-cerita yang berkait dengan umat-umat terdahulu. Sepatutnya ceritalah tentang umat zaman sekarang, ya. Kerana apa? Kerana umat-umat terdahulu dia punya jangka hayat dia jauh lebih lama, ya, daripada umat kita, ya. Nabi Nuh, kita kata, Nabi Adam alaihissalam, ya. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, sudah tentu kitab tafsir, ya, kitab-kitab hadis dan kitab sirah ni merupakan references yang patut ada di rumah kita lah, ya. Patutnya kita sentiasa rujuk, ya, kita sentiasa melihat supaya apa sahaja yang kita lalui dalam kehidupan ini tak terasa berat sangat, ya. Sebab manusia apabila mengetahui ada orang lain yang juga ditimpa nasib sama dengan dia, macam mana kita, ya. Contoh saya selalu sebut, ya, anak kita mungkin bila UPSR, ya, anak orang lain dapat 5A, anak kita dapat 5B dapat. Kita sudah tentu sedih, kan? Sebab kita nak anak kita tu masuk sekolah berasrama penuh, ya. Walaupun semita insya-Allah boleh menampung lah, ya, kita kata, ya. Jadi dia dapat 5B, contohlah 5B, ya. Kita pun sedih sangat, ya. Tiba-tiba kawan lama kita jumpa di kita pergi tempat ni lah, ya, mana-mana shopping center kat sini, ya. Pergi Wan Utama ke, kita jumpa kawan lama kita, ya. Dah 20 tahun tak jumpa dia. Kita pun bual-bual apa semua sebagainya, ya. Dia tanya kita duduk mana, kita kata duduk Taman Tun. Kita pun ajak dia datang rumah. Borak-borak sambil borak tu, ya, anak kita balik pada sekolah, ya. Dia kata ni anak yang ke apa? Ni anak bongsu, ya. Dapat tingkatan 1. Macam mana UPSR dia? Ya, kita pun sedih. Kita kata dapat 5B aja. 5B aja kita kata, ya. Memang 5E pun ada, kan? Ya. Orang yang tak dapat langsung pun ada, kita kata, ya. Jadi kata kawan kita tadi, dia kata anak saya pun 5B. Bila kita dengar, ada juga anak orang lain yang 5B, apa kita rasa? Kita rasa, okeylah, anak orang lain pun 5B juga, bukanlah aku seorang, ya. Kita akan rasa begitu, ya. Sebab itu kalau anak kita 5B, tiba-tiba dia kata, 5B, anak saya 5A, ya. Kita akan terasa, ya, kita akan rasa sedih, ya.
Tapi bila dia kata dia 5B juga, maknanya tak jauh beza lah, ya. Bukan anak aku saja, ya. Sebab itulah, ya, untuk kita kata pesakit-pesakit kronik, ya, sakit jantung ke, sakit apa semua sebagainya, sudah tentu dia ada apa yang dipanggil sebagai support group, ya. Support group inilah, ya, yang duduk, yang jemput orang-orang yang mungkin ada pengalaman yang sama, dia share pengalaman dia, macam mana dia lawan kanser, macam mana dia lawan apa semua sebagainya, sehingga menyebabkan kita rasa bersemangat untuk hidup, ya. Dan sudah tentu, ya, tuan-tuan dan puan-puan, semangat untuk hidup ni, ya, memang kadang-kadang kita kena dapat juga daripada masyarakat sekitar kita, ya. Kalau tidak masyarakat sekitar pun macam tadilah, ya, kisah-kisah, ya, kita baca melalui blog mungkin, ya, daripada majalah sebagainya. Kita kata orang lain pun ada masalah lebih hebat daripada kita, maka itu akan menjadi satu bentuk macam, ya, akan comfortkan kita lah, ya, akan rasa kita, ya, tidaklah terlalu teruk sangat, ya, diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sekadar itu saja, ya, yang boleh saya kongsi. Tak ada soalan, ya? Ya. Guru, ya. Ustaz ini gelaran bagi apa kita panggil, orang Melayu panggil ustaz ni untuk guru agama, ya. Tapi orang Arab bila sebut ustaz, kalau di universiti ustaz makna profesor. Sebab tu dipanggil al-ustaz ad-doktor Yusuf Al-Qaradawi, maknanya profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi, ya. Cuma Yusuf Al-Qaradawi sebab dia tak mengajar di universiti, ya, orang panggil dia lain lah, orang tambah, orang panggil dia al-alamah. Al-alamah ni macam kita kata, apa istilah kita kata, ya, mahaguru lah, ya. Tapi kita mahaguru Malaysia silat pula, kan. Mahaguru silat lincah pula kita kata, ya, silat gayung pula. Jadi mahaguru lah kita sebut, ya, Tok Guru. Kalau ustaz, biasanya ustaz ni encik. Sebab tu saya pernah kongsi dengan tuan-tuan perempuan bagaimana selepas daripada dua kelab Mesir, ya, dua kelab Mesir yang paling hebat lah, ya. Kalau Spain tu Real Madrid dengan Barcelona lah, kan. Kalau UK, ya, mungkin kita kata Liverpool dengan Manchester United lah, ya. Tapi kalau di Mesir, apa ni, Al-Ahli dengan, ya, Al-Ahli dengan apa satu lagi, Zamalek, ya, dua pasukan, ya. Jadi lepas pada Zamalek menang dalam game tu, ya, wartawan pun kejar penjaring gol dia tadi yang menang tu, ya. Bila dia panggil orang tu, ya, orang tu pakai seluar pendek je, ya, sebab main bola, ya. Mana ada ramai yang pakai seluar panjang, melainkan penjaga gol, ya. Ya, saya ingat penjaga gol Singapura dulu, ya. Apa namanya, ya, David Lee ke apa, ya. David Lee itu pakai seluar panjang, ya. Ataupun pemain hoki Malaysia, ketua pasukan hoki Malaysia, Nur Saiful Zaini, ya, dengan geng-geng dia itu pakai seluar panjang lah, ya. Jadi bila dia temu ramah kawan ni, dia panggil, ya, dia panggil ustaz juga, ya, ustaz juga dia panggil, ya. Kita terkejut, ya, kita kata ustaz kat Malaysia ni seluar pendek pun ustaz juga. Sebab apa? Sebab ustaz tu makna encik, ya, ustaz dia panggil, ya, ustaz, ya. Ustaz tu makna encik. Jadi biasa saja. Cuma di Malaysia kita sudah mengkuduskan perkataan ustaz ni. Bila ustaz mesti guru agama. Mana kalau dia mengajar biologi tak boleh panggil ustaz lah, ya, seolah-olah begitu, ya. Yang kadang-kadang mungkin walaupun dia mengajar biologi, tapi mungkin knowledge agama dia, kita kata mungkin, ya, at par dengan ustaz kemungkinan, ya. Mungkin dia kurang sikit sebab bahasa Arab dia kurang, tu saja, ya. Tapi knowledge dia mungkin, ya, jauh lebih baik daripada ustaz yang tidak practicing, ya. Maknanya yang tidak beramal dengan ilmu dia, mungkin begitu, ya. Okey, saya menjawab soalan. Saya serah pada, ada lain? Silakan, ada. Ya. Perbezaan umur antara Nabi Syuaib dan Nabi Musa, ya. Nabi Syuaib sebenarnya tidak sangat diceritakan, ya, dari segi umur, walaupun ada, ya. Cuma sebab dia punya cerita-cerita tu tidak sangat apa kita panggil boleh dipertanggungjawabkan. Saya tak berani nak sebutlah, ya. Tapi yang pasti Syuaib itu lebih tua daripada Musa, tu pasti, ya. Sebab takkan dia lebih muda, ya. Boleh juga lebih muda macam Nabi dengan, boleh juga, ya. Itu tidak menjadi salah kita kata, ya, kemungkinan. Tapi mungkin dari segi hukum adat kita kata biasanya pak mertua ni lebih tua lah, ya. Tapi bukan itu yang diambil kira sangat, ya. Sebab apa? Sebab macam mana nak sebut, ya, macam itulah, ya, kehidupan Nabi-Nabi dan Rasul ni. Secara pasti saya tak pasti, ya. Saya tak boleh memberikan kepastian, ya. Sekadar tu, ya.